Dunia Melayu Dunia Islam DMDI menyambut baik peruntukan 76.5 juta ringgit daripada kerajaan kepada sekolah pondok, sekolah menengah agama rakyat dan institusi hal tahfiz yang berdaftar di negara ini. Menurut Presidennya Tan Sri Muhammad Ali Rustam, peruntukan besar itu mampu memperkasakan institusi pengajian Al-Quran di negara ini. Beliau berkata menerusi langkah itu juga diharap dapat mengangkat semua sekolah pondok, sekolah menengah agama rakyat dan institusi tahfiz sama taraf dengan sekolah aliran lain dengan memasukkan silibus akademik.